Walaupun sebahagian besar negeri mengalami cuaca panas, namun empangan paya peda di hulu Besut Terengganu yang kedua terbesar selepas Tasik Kenyir masih mencatat paras normal. Kedudukan itu membolehkan empangan yang menelan kos RM424 juta dan beroperasi sejak tahun 2016 itu mampu mengairi kawasan sawah padi sehingga 4,000 hektar. Ia memberi nafas lega kepada lebih daripada 3,000 petani. Wartawan RTM Nur Yusof dibawa jurutera projek empangan Muhammad Kamaruzaini Ismail untuk melihat dari dekat aras air takungan, mendapati masih tidak terjejas dengan fenomena kemarau ketika ini. Manakala bacaan semasa yang dicatat ialah 49.76 meter, sedangkan paras amaran yang boleh menjejaskan operasi pengairan di empangan apabila ia menyusut kepada 43.0 meter atau paras bahaya 39.0 meter. Pihaknya mula menakung air untuk sistem pengairan dalam kawasan pembangunan pertanian bersepadu Terengganu Utara, Ketara, bagi musim utama tanaman padi pada bulan Disember 2018. Kapasiti air di empangan yang boleh menakung sehingga 220 juta meter padu ketika ini mencukupi dan boleh digunakan untuk tujuan pengairan sehingga akhir tahun. Muhammad Kamaruzaini menjelaskan kadar penyusutan air empangan sangat minima, iaitu 22 milimeter. Trend tidak ketara lah setakat ini lah. Alhamdulillah lah, kita masih langkah berjaga-jaga lah dengan situasi semasa sekarang ni lah. Kita ada tahap bahaya dipanggil tahap sebanyak 43 lah, 43 meter. Dan kita dalam lebih kurang 10 meter lebih lah, kita masih ada kapasiti takungan lah. Dan insyaAllah 10 meter lebih tu masih mencukupi untuk bekalan sehingga akhir tahun 2019 ni lah. Untuk pengairan saja. Untuk pengairan saja. Empangan Jaja, empangan pertama yang dibina di daerah ini untuk kegunaan pengairan padi di Ketara, juga tidak banyak terjejas akibat cuaca panas ketika ini. Walaupun kapasiti takungannya kecil sedikit berbanding empangan paya peda, tetapi tahap takungannya mencukupi bagi kawasan kira-kira 1,000 hektar. Proses takungan empangan ini juga bermula Disember lalu dan mengekalkan kapasiti takungan sehingga selesai tanaman padi luar musim tahun ini. Rata-rata petani yang ditemui melahirkan rasa syukur dan lega kerana tanaman padi yang diusahakan tidak terjejas oleh kemarau. Kawasan kita setakat inilah, banyak musim pun setakat ni alhamdulillah, bermakna tak ada masalah air. Kemarau pun tak ada apa? Kemarau tu tak ada masalah. Siapa ke musim potong padi pun memang air, air ada memang. Oh, setakat hari ni kalau mengikut KPAJS kita jaga ni, pak peluk ada tu, tak ada sakut paut lah dengan air, tak ada masalah. Ada masalah air lah sekarang ni. Walaupun kemarah, tak ada masalah air. Dekat hari ni. Sistem dia, mari air ni ke mana? Sistem? Ya, sistem mari air ikut sebelah ni, jalan tu, ni jalan. Ni pari besar, dia ada kalbok sini. Dia ada gig, satu gig pula situ. Kita akak tu terus air. Air terus pergi sana. Pergi sana. Atas segi air tak ada masalah lah. Air molek belaka. Sapa? Sapa kau tu biasa. Masa mana kita nak air, masa mana kita nak buat pun air. Boleh. Boleh guna bila-bila masa. Itu guna macam ni lah. Sistem air, air masuk, air buat. Cukup. Komplit. Terpakai sejenis paip PVC elbow. Dengan bekalan air yang mencukupi dan input tambahan pertanian lain di kawasan Ketara, dijangka mampu menyumbang kepada peningkatan hasil padi kepada hampir 8 metrik tan sehektar.